Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, hari ini kita akan belajar pula cara trade engulfing. Okey. Uh, untuk trade engulfing, sebenarnya dia ada kalau ikut saya punya research dia ada tiga cara ya. Tiga cara. Okey, kalau dalam e-book saya ajarkan anda tanda supply and demand, anda tandakan support resistance pada area base tu. Okey. Lepas tu ada juga cara untuk anda trade. Kadang-kadang dia tak return kepada base tu. Apa tak return kepada support resistance yang pada base. Kadang dia return pada support resistance yang atas dia lagi. Okey. Yang ketiga ada juga dia tak ada return apa-apa pun. Tu direct je. Okey. So depend on you lah. You nak trade macam mana. Okey, bagi saya untuk support resistance saya akan ajarkan support resistance lah. Nanti saya akan tunjuk di mana engulfing yang berlaku yang dah return pada support resistance yang sebelum ya. Okey. So kita akan pergi pada chart. Okey, ini adalah chart apa ni ya? Oh, chart gold. Saya ambil chart gold lagi ni. Okey. So kalau kita tengok trend dia still lagi uptrend. Itu yang penting untuk apa-apa cara trade kita kena lihat trend terlebih dahulu. Okay, this one is trendline support maksudnya dia sampai sini, sampai area trendline support dia return. Okay, sampai trendline support dia return. Macam saya kata sebelum ni, trendline tu adalah a part of support and resistance ya. Okay, so kita akan lihat sini. Sini ada engulfing. Kalau macam you kata nak trade engulfing ni, tak semestinya you pakai apa tu, trading range ya. Macam saya tarik trading range. Okey. Okey, memang ada keluar pada area trading range dekat area 0.382. Tapi untuk engulfing ni tak semestinya you pakai trading range ya. Okey. So saya nak cerita engulfing kat sini saya besarkan sikit Okey, saya ajar first you kena macam kalau ni kita panggil demand zone lah. Ni base, okey. Apabila dia buat engulfing pecah base ni, kita panggil base ni sebagai demand zone. Saya besarkan sikit lagi sebab senang saya nak lukis okay. Saya panggil base ni sebagai demand zone. Sebab apa demand zone? Sebab engulfing apa tu, bullish engulfing. Okay, this one is demand zone. Lepas tu saya ajar dalam e-book support resistance, saya kata anda boleh lukis shadow ni adalah sebagai resistance ataupun support. Okey, pada atas ni kita tanda lah shadow ni sebagai shadow resistance. Okey. Itu saya ajar dalam e-book tu lah Shadow bawah ni sebagai shadow support. Sebab saya kata untuk 4 hour punya time frame, okey. Shadow ni kita boleh panggil sebagai support ataupun resistance shadow support ataupun resistance pada shadow ni. So bila saya dah tanda, kita akan tengok saya cerita sikit pergerakan price seterusnya. Okey, price naik, teruskan kenaikan. Okey, anda nampak dia masuk pada area resistance tapi kita tengok lagi. Okey. Dia buat rejection pada area demand zone ataupun resistance area ni. So anda boleh masuk position lah anda boleh masuk position. Itu saya cerita. Itu tentang support resistance yang wujud di engulfing so anda boleh pergi ke TP belah sini pun boleh. Okay. Stop loss anda tak apalah, saya letak bawah support area. Tapi sekejap tak apalah, saya letak dulu. Saya TP ni saya ambil kat sini dekat area resistance kat sini. Okey. Okey, kalau kita tengok price hit kita punya position. Okey, dan terus kenaikan dia buat rejection pada area support kat sini. Nampak dia buat resistance apa tu?
rejection pada area support kat sini. Itu normal lah support become resistance. Okay, dia buat rejection. So tapi kita still lagi profit. Okay, and then dia turun bawah. Okay, keluar lagi engulfing. Adakah kita boleh trade? Ya, kita boleh trade lagi. So engulfing ni lagi sekali saya akan mark dia sebagai demand zone. Sebab apa demand zone? Sebab engulfing dia bullish engulfing. Ini untuk demand zone dulu untuk bullish engulfing dulu demand zone. Lepas tu saya akan mark dia sebagai resistance kat sini. Ini apa yang saya ajar dalam support resistance punya ebook. Okey, walaupun support resistance saya ajar juga tentang demand zone ataupun dan juga supply zone untuk kita tahulah area ni area apa base ni sebagai base apa. Okay, this one is support. Okay, kita akan lihat price terusnya pergi ke mana. Okay, meneruskan kenaikan, buat rejection. Okay, buat rejection mungkin area resistance kat sini Okay, and then nampak price buat rejection, masuk pada base demand zone yang tadi, dah buat rejection pada resistance. Anda boleh juga masuk position. Saya cerita sikit mungkinlah boleh masuk position. Ambil lah TP yang sama. Okay, stop loss ni kita ambil lah bawah resistance. Contoh Okay, so kita tengok lagi. Price meneruskan kenaikan lagi dan buat engulfing. Kita pun dah hit TP kita. Okay, dah hit TP kita. Okay, saya cerita pasal engulfing ni So, dia sama juga dengan engulfing yang sebelum ni, iaitu dia create demand zone. So, kita tanda dulu demand zone. Tanda pula resistance. Ini untuk support dan resistance punya student Tak kisahlah you support resistance ke, you supply demand ke, benda yang sama je lah. Okay, cuma saya cerita sikit tak semestinya. Saya kata ada 3 cara dia kan. Satu, dia return pada base yang dia break. Okay, satu lagi kadang-kadang dia tak return pada base yang dia break pun. Okay, kita tengok contoh kat sini Ni saya delete lah kita punya position ni. Okay, ni pun saya delete position sebab dah hit TP kan. Okay, kita fokus pada yang ni sebab saya cerita tak semestinya dia patah balik pada resistance. Tapi kita tengok dulu. Okay, bam, terus naik atas. Tapi dia tak return pada resistance ataupun demand zone. Nampak tak? Okay, anda nampak tak kenapa? So kalau anda tengok sebenarnya dia return based on apa? Mungkin based on sini tak nampak. Okay, based on ni support resistance kat sebelah dia resistance kat sebelah ni. Okay, ataupun kalau kat sini pun boleh resistance kat bawah ni Saya mark dulu resistance. Okay, mungkin juga dia masuk pada resistance kat sini, tapi saya tak nampak dia masuk pada resistance kat sini mana dia base kat sini. Okay, kalau anda supply demand, nampak lah supply zone apa semua benda kan. Nampak kat sini dekat demand zone. Sini demand zone. Okay, tapi ini saya tunjuk tak semestinya dia patah balik masuk pada resistance. Tu point saya Tak semestinya dia patah balik masuk resistance. Dia boleh juga pergi turun buat injection pada zone-zone yang lain, apa area-area lain. Contoh ini area resistance area ini contoh resistance area. Kalau anda ada ilmu supply and demand, anda boleh nampak sini sebagai demand zone. Okay, demand zone.
Asal demand break jadi supply zone. Ni kita boleh anggap dia sebagai swap zone. Itu pertukaran sifat supply and demand. Okey, itulah saya nak cerita. Tak semestinya anda boleh trade price masuk, anda trade. Okey, price masuk anda trade, tak semestinya. Ada juga yang dia jadi macam ni. Dia return tapi tak return pun dalam kita punya base ataupun demand zone. So depend on you nak pakai yang macam mana. Okey, sebab saya kata tadi first biasa dia ada retest pada kita punya demand zone ataupun support resistance yang kita area yang kita tanda. Okey, satu lagi dia tak return pun pada demand zone ataupun support resistance yang kita tanda, contohnya macam ni. Okey. And then ada lagi yang dia tak return apa-apa tu, tak return apa-apa, dia terus naik je. Tu ada juga. So depend on you. Kalau you nak selamat, you try gunakan teknik ni lah, teknik yang dia return balik. Return balik. Ni yang kalau nak teknik selamat lah. Sebab kita trade ni tak naklah gamble kan. Okay. So itu adalah cara trade ataupun cara trade engulfing. Maksudnya dia return, kita masuk position buy. Okay. So saya nak cari contoh lah. Saya cari contoh yang mana yang dia dia break base tapi terus naik. Dia tak return. Sekejap saya cari contoh dulu. Okey, ini adalah contoh contoh base engulfing. Engulfing. Anda tengok engulfing yang ni dulu. Ini dia return pada kita punya demand zone kat sini. Demand zone. Dan kita nampak dia boleh ada return pada area resistance. Okey. Resistance. Okey, supply zone. Supply zone pula. Support area. Okey, tanda support area. Okey, this one is return. Bila return you boleh lah masuk position macam ni. Ini cerita engulfing. Cerita engulfing. Kalau you kata saya nampak inside bar sini Rizal, masuk. Inside bar lagi bagus you nak masuk. Lagi rendah lah you punya position tu, lagi rendah lah. Lagi rendah. Okey. So kalau you masuk position kat sini saya buy sebab demand zone ni ini adalah bullish engulfing. So kita boleh buy kat sini, stop loss sikit bawah ni, and then kita ambil lah TP kita kat mana kita ambil. Tak ada lah TP yang saya ambil kat sini. Dari sini support. This one is support. Break, return balik jadi resistance, jadi support become resistance. Okay. Support become resistance. Mana support become resistance saja. Okay, dia boleh ambil lah TP kat sini. Support become resistance. Okay. Okay, kalau tengok ni dia still tengah running profit. Okay, saya tunjuk pula engulfing kat sini. Bullish engulfing kat sini. Apa cerita bullish engulfing kat sini? Tengok price terus naik. Dia tak ada return pun dekat area demand zone kat sini. Sepatutnya ini demand zone. Okay, this one is demand zone sebenarnya. Okay, demand zone yang sama macam kat bawah dia. Tapi tak return balik pun. Nampak tak? Tak return balik pun kat sini. Terus meneruskan kenaikan. Ini adalah contoh-contoh saya kata dia sama ada dia return ataupun dia sama ada return pada demand zone base tu, sama ada di area resistance ke ataupun area support ke. Dan satu lagi dia return pada support resistance yang sebelum. Dan yang ketiga ialah dia terus naik je. Ni contohnya dia terus naik je. Okey. Nampak lihat dia terus naik je. Dia tak return pun dekat area demand zone kat sini. So kita tengok price lah. Belakang price terusnya. Okey, hit lah kita punya TP. Alright. Tapi kalau anda tengok dia return kat mana, anda boleh check mana, boleh check dia return kat mana. Mungkin dia return dekat area resistance kat sini. Okey, resistance kat sini. Tapi set tu contoh, tak nanti kadang-kadang anda rasa adakah dia sampai ke sini, anda pun set lah position kat sini. Contohnya anda set position kat sini.
Dekat level ni contoh tapi price tak sampai pun. Okay, price tak sampai pun level tu. Okay, price tak sampai pun level yang resistance kat sini. Okay, itulah contoh cak contoh-contoh engulfing yang wujud dalam chart. Saya buat kajian sebab research sebenarnya ada 3 apa tu engulfing yang wujud, sama ada dia return pada base ataupun dia return pada support resistance yang sebelum ataupun dia tak return langsung. Ni contoh yang tak return langsung lah. Okay, ini contoh yang tak return langsung. Okay, so itu adalah untuk bullish engulfing. So saya akan cari pula bearish engulfing tapi kalau macam depend lah. Kalau saya kadang saya masuk, kalau apa tu bullish engulfing pun ataupun bearish engulfing wujud, kadang saya masuk, kadang saya tak masuk, tapi saya lebih suka pada inside bar saya lebih suka pada inside bar. Okey, contoh ini adalah contoh bearish engulfing. Saya cutlah dulu Okey, ini contoh bearish engulfing. Mana dia terus membuat terjunan Kalau anda lihat, ini adalah base dia. Ini adalah supply zone. Kalau bearish, kita panggil base ni sebagai supply zone. Okay. Ada juga orang kata cara nak trade engulfing ni, break base je, dia buka position. Base break, buka position. Base break, buka position. Ini support area. Kita tanda juga sebab ni pun untuk ilmu support resistance punya student. Kalau macam bullish engulfing, dia lebih tuju pada area resistance. Macam kalau bullish engulfing, dia lebih tuju pada resistance. Kalau macam bearish engulfing, dia lebih tuju pada support area sepatutnya. Sorry, resistance. Okay. Nampak ni, dia tak return balik pun. Itulah kadang you boleh, kalau you berani trade apa tu base break entry, kita panggil base break entry, mana base ni break, break tu engulfing lah. Lepas dia break, kita entry pun boleh, tapi kadang dia risiko dia tinggi, risiko dia amat tinggi lah. Okey, contoh lagi saya tengok kat sini, ini adalah bullish engulfing, bearish engulfing sama, dan return pada supply zone kat sini. Okey, ini cerita dia return pada supply zone kat sini Okey, dia return pada supply zone kat sini. Itu tak apalah, dia return. Yang tak return macam mana? Contoh macam ni. Ni supply zone juga. Okey, ni supply zone juga. Kita buatlah, nak buatlah support resistance, buatlah support resistance untuk student support resistance. This one is support. Okay, this one is resistance. Kita buat lah untuk student support resistance ni. Kalau anda dah pandai main supply and demand, just pakai supply and demand je. Ni apa tadi? Resistance. Okay, nampak dia tak return balik pun masuk sini. Perasan tak? Dia break turun bawah tapi sebenarnya dia ada return sebenarnya So kalau saya delete ni, delete kat sini, dia ambil position dia kat sini. Nampak? Mana supply tu ni tak semestinya dia boleh return sekejap tu turun, kadang-kadang dia lambat sikit naik. Okey, lagi satu supply tu ni dia agak fresh, dia boleh masuk je. Mana masuk, price masuk buat rejection. Bila buat rejection ni, anda boleh lah sell kat sini. Masa buat rejection ni, yang penting kita nampak rejection. Okey, stop loss asas ni, you punya TP, you ambil lah dekat area support kat sini. Support kat sini. Dia boleh ambil area support kat sini. Okay, so dah hit TP lah.
Okay. So itu saja tentang saya cerita tentang bullish dan bearish engulfing. Okay, macam saya katakan tadi, ini adalah bearish engulfing yang dia tak return, tapi dia return lambat sikit. Dia return kat sini. Okay. So kita akan tengok lagi contoh yang lain. Okay, ini adalah contoh pada pair yang lain. Kalau anda lihat kat sini, sebenarnya dia tengah buat pertukaran arah trend. Okay. Kalau anda tanda change of character ni, anda tahulah kemungkinan pertukaran arah trend ya. Okey, bila dia buat kenaikan, buat rejection, baru dah confirm. Anda rasa confirm lah, sebab dia telah create lower high kat sini ya. So kat sini dia ada engulfing. Dia ada engulfing. Macam saya kata tadi, kalau you nak pakai base break entry, maksud base ni break entry pun boleh. Okey, contohnya kita masuk sini. Base break entry, stop loss kita nanti saya tulis dulu supply zone, kan pening pula ya. This one is supply zone. Okay, ni area support. Tak tanda area support, kecil sangat support ni. Tapi anda tahu lah ya, shadow kat bawah tu support. This one is resistance. Kecil sangat support kat sini, based on support area ni lah. Okay, ni kalau untuk teknik base break entry. So kalau anda punya TP, anda boleh lah ambil dekat area support kat sini. Okay, untuk anda apa tu, cari TP dia, take profit dia, support area di sini. Ni kita letak TP kita area sini je lah. Okay, itu cara untuk base break entry ya. Okay, so kita akan tengok price turun, hit kita punya position, naik sikit, turun lagi, itu dia buat inside bar, naik sikit sampai tak TP kita ni. Sampai TP kita dah hit TP kita. Ni pun contoh bearish engulfing. Ni bearish engulfing, tapi price tak sampai pun dekat area supply zone kat sini. Ini saya kata contoh yang price tak sampai dekat area supply ataupun demand zone kat tadi. Apa tadi, supply zone this one is supply zone. Anda bertanda lah support resistance kat sini. Contoh support resistance, support area, resistance area. Contoh ni contoh kedua, dia tak return pun balik ke area supply zone, area support, dia tak return pun. Ni contoh yang pertama tadi sama juga, tak return. So depend on you. Kalau you nak selamat, you cari yang dia return. Tapi kalau you modal besar, you boleh je base break entry. You boleh je. Okay. Ataupun kadang-kadang you nampak mungkin dia akan return dekat support resistance yang atas dia lagi ataupun bawah dia lagi, you boleh juga So inilah cara-cara teknik engulfing Sebab saya buat research, ada tiga engulfing yang wujud. Tiga engulfing wujud. Sama ada yang pertama, dia return balik pada base kita supply zone ataupun area support resistance yang berada di area di zone supply zone. Dan juga mungkin dia retest tapi balik bukan pada supply zone yang kita tanda ataupun demand zone yang kita tanda, dia berbalik pada support resistance yang sebelum dia. Support ataupun resistance yang sebelum. Yang ketiga ialah dia terus pergi je. Okay? Masa dia buat engulfing, dia terus pergi je. Ataupun buat engulfing bullish, dia terus pergi ke atas. Buat engulfing bearish, terus pergi ke bawah. Contoh macam ni ni apa tu, bearish engulfing. Dia buat engulfing, terus pergi ke bawah. Okay? So depends sama ada you nak gunakan nak selamat, you gunakan bila dia return. Okay, dia return pada supply zone ataupun demand zone. Okay. Yang kedua, you boleh trade base break entry macam ni. This one, base break, you entry je. Entry pada level dia close. Okay, itu pun boleh. Ataupun yang ketiga, you kena tengok support resistance yang sebelum lah. Support ataupun resistance yang sebelum
So depend on you, depend on you. Ini saya ajarkan tiga cara. Kalau macam modal besar, you boleh base break entry. Kalau you rasa selamat, you boleh tunggu the return, the return pada base sama ada demand ataupun supply zone. Okay, saya rasa itu saja saya nak ajar tentang bagaimana cara untuk trade engulfing. Tapi engulfing ni saya tak berapa suka sebenarnya. Saya tak berapa suka engulfing. Tapi kita boleh nampak lah pergerakan arah market nak ke mana. Itulah tujuan engulfing. Kalau boleh you nak trade, you boleh trade. Okay, apa-apa teknik yang saya kata tadi, sama ada return ataupun base break entry. The break je you entry, ataupun dia return pada support ataupun resistance yang terdekat. Okay, itu based on you cara you nak trade. Macam saya akan tinggalkan biasanya. Saya tinggalkan, kadang-kadang saya masuk kalau saya tengok clear dia mungkin akan return balik, saya akan masuk. Gitulah cara dia. Tapi saya jarang jugalah engulfing ni. Engulfing ni bagi saya nak tahu area dia nak pergi ke mana. Saya akan masuk biasa-biasa, saya masuk macam sini. Okay, tweezer. Ni engulfing juga, tengah engulfing naik, tak return mana pun. Dia return tak return mana pun, tu naik je. Okay. Macam sini biasa saya masuk, macam sini biasa saya masuk. Okay. Mana lagi? Sini biasa saya masuk. Okay. Sini biasa saya masuk, sini biasa saya masuk. Mana lagi? Sini biasa saya akan masuk, tapi tak banyak mana tak banyak mana pun. Okey. Ini contoh yang sebelum ni lah. Okey. Ini contoh engulfing, bullish engulfing, dia tak return mana pun. Tak return mana pun yang ni. So itulah itu cara dia, sama ada you nak gunakan cara trade dia return pada you punya base ataupun you punya support resistance yang berada dalam base, ataupun you boleh, kalau modal besar you boleh break entry base break entry. Mana base tu break, you entry je. Okey. Yang ketiga, sama ada return balik pada support resistance yang sebelum, support atau resistance yang sebelum, depend on you cara you nak trade. Okey. So saya harap itu saja untuk penerangan dalam video cara trade tentang engulfing. Dan saya tak cerita dalam ebook tentang yang tiga cara tu, tiga jenis engulfing. Okey, saya tak cerita pun. Okey. So saya harap anda faham. Itu saja. Assalamualaikum dan salam sejahtera.